saya ingin share bagaimana membuat sarung untuk poket tisu. So untuk mak-mak, untuk ibu-ibu yang ada anak kecil, sesuai lah untuk poket tisu, sebabnya dia punya plastik kan lembik. Kalau kita letak dalam handbag mesti cepat konyok kan. Okey, apa yang kita perlukan ialah kain perca yang menarik lah. Tak kira lah kita punya lebihan baju raya tahun lepas ke, boleh guna. So saya dah potong mengikut ukuran saiz contoh poket tisu saya. Saya gunakan yang besar. So cara saya ukur untuk lilit lebar dia. Di sini saya dapat 9 dan saya tambahkan 1 inci untuk curi jahit, jadi 10. So lebar ini adalah 10. So untuk panjang dia saya dapat lebih kurang 6 dan saya curi jahit lebih kurang 1 inci lebih, jadi 7. Lebih kurang jam 7 lebih. Okey. So kita potong mengikut ukuran tadi, dapat selebar ini. Kemudian kita lipat 2. Lipat 2 bagi sama dan kita start menjahit. Okey. Kita lipat 2 macam ni dan kita jahitkan hujung dia mengikut kita punya yang kita curi setengah inci tadi dalam suku daripada panjang kain ni. Okey. Sebelah lagi. Dan bahagian tengah ni untuk kekemasan kita cait sikit saja supaya dia tak mudah terbuka bila kita buka tisu tu ya. Kita tindih atas dia sikit.
Okey, bahagian ni pula kita mesti cari tengah dia. Bahagian kita lipat dua tadi, bahagian tengah dia kita snapkan sikit dan tanda kedua-dua ujung, dan yang tengah kita jahit tadi mestilah bertemu yang kita snap tadi. Okey, dan pastikan yang kita lipat tadi dia terbuka macam ni, dan kita jahit. Satu lagi. Okey. Kemaskan benang. Potong benang yang berlebihan, buka, terbalikkan. Okey, macam ni lah rupa sarung tisu kita. Boleh kemaskan hujung dia. Dan kita boleh masukkan contoh tisu kita tadi. Dia mungkin agak ketat sikit lah sebab ni tisu baru kan. Okey, dah siap. So, tadi nampak yang jahitan kita tindih sikit tadi. Okey. Sertakan tisu kita. Dan contoh tisu, poket tisu. Oh, tengok macam tu. Okey, bila dah guna, yang ni boleh simpan, selitkan ke dalam. Okey, anda tisu, saiz tisu ni terpulang pada anda. Boleh guna yang besar untuk kegunaan sendiri, ataupun anda untuk berhajat untuk bagi gift, door gift ke, boleh buat yang kecil lah. Buat yang kecil. Okey, itu saja daripada saya. Selamat mencuba. Terima kasih. Jadi kita punya poket tisu. Sepatutnya dia macam tak kemas kat sini. Semula boleh tak? Nanti cut kan, boleh tak? Boleh ya, cuba je. Macam tak berapa nak kemas.
sepatutnya tadi orang kena jahit kat sini sikit.